Kementerian Pendidikan atau KPM tetap dengan pendirian untuk memulakan takwim sesi persekolahan tahun hadapan pada Mac. Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razif Jidin berkata, KPM membuat ketetapan untuk melanjutkan sesi persekolahan 2021 hingga Januari dan Februari tahun hadapan selepas melakukan perbincangan serta penelitian yang mendalam. Beliau berkata, perkara itu dibincangkan dengan pelbagai pihak termasuk guru, wakil persatuan ibu bapa dan guru atau PIBG di beberapa negeri, pengetua serta guru besar. Katanya perbincangan turut dilakukan bersama pakar dan persatuan keguruan bagi memastikan keputusan itu dibuat dengan mengambil kira pelbagai aspek. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas meninjau sesi persekolahan secara bersemuka di Sekolah Menengah Sains Dungun hari ini. Terdahulu, Razi turut melakukan tinjauan di beberapa sekolah di sekitar daerah Kuala Terengganu dan Marang. Semuanya berjalan dengan baik, termasuklah penggiliran, ya. Penggiliran murid dalam kelas, di mana yang kita umumkan sebelum ini bahawa untuk setiap kelas itu hanya separuh daripada murid hadir bersemuka dan separuh lagi belajar secara PGPR sendiri di rumah. Dan kita lihat pendekatan ini membolehkan penjarakan fizikal dilaksanakan dengan baik, boleh mengelakkan kesesakan sewaktu kemasukan ke sekolah. Dan kita juga amat berharap supaya apabila murid-murid balik dari sekolah, penyuraian nanti dapat berlaku dengan penuh teratur dan lancar.